Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Insyaallah pada maghrib ini, pada malam ini kita akan teruskan lagi kitab Anak Kunci Surga yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili. Dan pada minggu yang lalu kita telah pun membahaskan tentang perkara yang sunat ketika berwudu. Dan pada malam ini kita akan lanjutkan lagi dalam topik perkara yang membatalkan wudu. Okay? Berkaitan perkara yang membatalkan wudu. Syekh Al-Mandili berkata 4 perkara yang membatalkan wudu. Ada 4 perkara yang membatalkan wudu. Yang pertama, keluar sesuatu dari 2 jalan, yakni qubul dan dubur. Qubul yakni di depan, dubur di belakang lah. Maksudnya tempat buang air lah, ataupun keluar sesuatu, sama ada air kecil, air besar, atau keluar angin. Okay? Ataupun keluar angin lah daripada 2 jalan. Hanya ada 2 tempat saja. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa ayat 43. Au jaa ahadum minkum minal gha'it. Ini surah An-Nisa. Sebenarnya surah Al-Maidah pun ada juga kesinambungan daripada ayat tentang anggota wudu. Tentang anggota wudu, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Kemudian disambung sampai, dan ada ayatnya juga yang lebih kurang sama, kan? Jika kamu tidak bertemu dengan air, maka bertayamum. Ini dulu kalau ada Quran. Jadi boleh kita boleh nampak sendiri ayat dia. Surah Al-Maidah ayat yang ke-6. Kalau ada lah. Betul. Okey, ayat yang ke-6 juga ada ayat ke-6 ni ada, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu. Jika kamu dalam keadaan junub maka bersucilah. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadum minkum minal gha'id. Jadi sama. Ataupun ketika kamu sakit, atau ketika dalam keadaan musafir, atau apabila kamu membuang air, atau salah seorang dari kamu datang ke tempat untuk ghaid, yakni tempat membuang air. Membuang air ni sama ada air kecil atau air besar lah. Maka tempat kita membuang air adalah dari 2 jalan lah. Jalan sama ada qubul ataupun dubur. Itu yang pertama, perkara yang membatalkan wudu.
Yang kedua, hilang akal. Hilang akal kerana tidur atau mabuk atau lain-lain sebab. Kecuali tidur dalam keadaan duduk, yakni tidak terangkat papan punggung dari lantai. Maksudnya kita duduk dalam keadaan kita punya bontot tu tetaplah, disebut tetap punggung. Bahasanya begitulah biasanya dalam kitab, dalam buku-buku kita. Tidur tidak tetap punggung. Tidur tidak tetap punggung membatalkan wudu. Kenapa? Kerana kita takut ketika kita tidur kita tidak perasan yang kita ada terkentut. Kecuali apabila kita duduk dengan punggung yang tetap, kerana tertutup kita punya dubur. Bila tertutup, maka bila kita ingin kentut dia tidak akan keluar kentut lah, tidak akan terkeluar. Jadi kalau orang tidur dalam keadaan duduk, dia duduk tidur, maka wuduknya masih ada, tidak batal wuduk dia. Saya lihat dulu kalau ada nota kaki yang berkaitan. Wuduk. Okey. Tidak ada. Okey. Jadi yang pertama, perkara yang membatalkan wuduk tadi yaitu keluar sesuatu dari dua jalan, yakni qubul atau dubur. Yang kedua, hilang akal kerana tidur atau mabuk. Orang yang mabuk juga batal kerana dia tidak perasan, dia tidak ingat adakah dia ada kentut atau tidak. Orang yang tidur juga begitu, dia dikira batal wuduk dia kerana dikhawatiri ketika dia tidur dalam keadaan dia kentutlah keluar air, keluar angin, bukan air, keluar angin daripada dubur dia. Kecuali orang yang tidur dalam keadaan tetap punggung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang dirikutkan oleh Abu Daud, "Al-ainu wika'us sahi, faman nama falyatawadda." Okey, hadis riwayat Ibnu Majah. Dalam Sunan Ibnu Majah, dan hadis ini statusnya adalah hadis yang hasan. Al-ainu, dua mata itu, wika'us sah, adalah pengikat bagi dua dubur. Faman nama falyatawadda, maka sesiapa yang tidur maka hendaklah dia berwudu. Hadis ini Rasulullah kata mata ini adalah dia ikat kepada dubur kita. Kenapa? Kerana orang yang tidur maka dia maka terlepaslah dia punya ikatan dubur dia. Maksudnya dia akan kentut. Dia akan boleh kentut dalam keadaan dia tidak mengetahui. Tapi kalau dalam dia sedar, mata dia, maksudnya dia tidak tidur, maka dia akan tahulah bila mana dia kentut atau dia tidak kentut. Kecuali apabila tetap punggung lah. Ini sebagaimana pandangan mazhab Syafi'i. Yang ketiga, bersentuhan kulit antara lelaki dengan perempuan yang halal dikahwini. Bersentuhan kulit lelaki dengan perempuan yang halal dikahwini. Ini berdasarkan hadis, berdasarkan ayat Al-Quran surah An-Nisa ayat 43. Tapi sebenarnya ayat ini juga ada dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6 yang kita bacakan tadi. Yaitu aula mastumun nisa, atau kamu bersentuh dengan perempuan. Atau kamu bersentuh dengan perempuan. Dalam ayat Al-Quran tu, lepas saja ayat aujaa ahadum minkum minal ghaiti aula mastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Jadi sebenarnya banyak faedah. Kita hafal, cukup kita hafal ayat surah Al-Maidah ayat 6 ni kita sudah dapat semua. Kita sudah dapat semua wuduknya, kemudian tentang hukum hakam berkaitan dengan wuduk, berkaitan dengan perkara yang membatalkan wuduk, juga termasuk tayamum sekali ada di dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-6 tersebut. Cuma terdapat perselisihan pendapatlah di kalangan para ulama apakah yang dimaksudkan dengan aula mastumun nisa. Pendapat yang pertama sebagaimana yang dijelaskan di dalam nota syarah kitab Anak Kunci Syurga ni yang ditahqiq oleh Datuk Dr. Abdul Basit.
Beliau membawakan beberapa pandangan para ulama. Yang pertama, pendapat yang pertama, pertemuan atau sentuhan di antara kulit lelaki dan perempuan yang ajnabi, yang sah dinikahi, yang boleh berkahwin lah, atau istrinya akan membatalkan wudu. Jadi suami istri apabila pegang tangan, bersentuhan kulit pun sama membatalkan wudu. Sama ada dengan syahwat atau tidak syahwat, sama ada sengaja atau tidak sengaja. Tetapi tidaklah batal apabila berlapik walau dengan sesuatu yang nipis. Jadi ini adalah merupakan pandangan Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, mazhab Syafi'i, mazhab Az-Zuhri, Atha bin As-Sa'ib, Al-Auza'i dan lain-lain lagi. Okey, jadi kita kenal dalam nama-nama ni mazhab Syafi'i sajalah, kan. Adapun Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar ini semua sahabat Nabi. Jadi pandangan Imam Syafi'i ini selari dengan pandangan sahabat Nabi yang besar juga, yaitu Ibnu Abdullah bin Umar dan Abdullah bin Mas'ud. Okey, juga mazhab Az-Zuhri, Atha bin As-Sa'ib dan Al-Auza'i. Okey, jadi ini semua ulama pandangan para tabi'in, termasuk tabi'in juga. Okey. Hujah dalil mereka adalah daripada surah An-Nisa ayat 43 ataupun tadi surah Al-Maidah ayat 6. Aula mastumun nisa, atau jika kamu menyentuh perempuan. Yang dimaksudkan sentuh secara zahir, sentuh kulit lah. Ini yang mereka fahami daripada maksud Al-Quran aula mastumun nisa. Adapun pendapat yang kedua, ada pendapat lain, kita kena tahu jugalah. Sebab kalau kita pergi Mekah, kan, atau kita pergi ke negara lain, maka kita akan jumpa orang yang suami isteri pegang tangan, lepas tu sembahyang, contohnya. Ataupun seorang tu terpegang kulit perempuan, tapi dia pergi sembahyang juga. Kalau kita nampak, mungkin kita akan rasa hairan. Sebab yang kita tahu, yang kita ketahui adalah batal wudu. Namun sebenarnya ada pandangan yang lain. Maka ada baiknya kita ketahui juga, kita pelajari. Apa dia pendapat yang kedua? Yaitu tidaklah batal wudu dengan menyentuh perempuan. Lelaki sentuh perempuan begitu tidak batal. Sama ada dengan syahwat ataupun tidak. Ada syahwatkah, tidak ada syahwatkah, tidak batal wudu. Dan ini adalah merupakan pendapat Abdullah bin Abbas dan Ali bin Abi Talib, di mana mereka menafsirkan ayat aula mastumun nisa, lamas, lamas di situ, lams, al-lams yang disebut di dalam ayat Al-Quran tersebut maksudnya adalah bersetubuh ataupun jima' lah. Jima' ini sentuhan suami istri secara batin. Okay? Maksudnya kiasan. Apabila suami dan istri bersentuhan, yang dimaksudkan dalam Al-Quran situ mereka tafsirkan, ini Abdullah bin Abbas dan Ali bin Abi Talib mengatakan maksudnya bersentuhan, yakni bersetubuh, yakni suami istri bergaul lah, berjima'. Okay? Bukan sekadar sentuhan biasa seperti pendapat kumpulan yang pertama tadi. Ini juga pendapat yang diriwayatkan dari Tawus, Al-Hasan, Atha bin Abi Rabah dan Sufyan Ats-Tsauri, semua ulama-ulama besar. Dan mazhab Hanafi serta satu riwayat dari Imam Ahmad juga berpendapat walaupun menyentuh dengan syahwat maka tidaklah batal kecuali apabila berjima', bersetubuh. Maksudnya sentuhan di sini adalah sentuhan batin, bukan sentuhan zahir. Okey. Ini pendapat yang kedua. Ada lagi satu pendapat yang ketiga. Saya ingat pendapat ini adalah pendapat yang pertengahan lah. Okay? Pendapat ketiga ni dia antara pendapat pertama dan pendapat kedua. Yaitu ada syarat. Lelaki perempuan bersentuh, boleh batal, boleh tidak batal. Apa syaratnya? Jika menyentuh dengan syahwat. Dengan syahwat. Okay? Pendapat yang ketiga ni, apabila lelaki perempuan sentuh dan dia ada rasa nafsu, ada rasa nafsu. Jika tidak, tanpa syahwat, kalau dia sentuh biasa saja, tidak perasaan apapun, maka tidak batal. Tapi kalau dia sentuh, maka dia terangsang, contohlah, okay? Jadi itu kata-kata mungkin yang mudah difahami kan, ataupun dengan nafsu. Bila sentuh saja pun, lalu dia membayangkan sesuatu ataupun dia merasakan kelazatan pada sentuhan biasa situ saja pun, maka dikira sebagai batal. Dan ini adalah merupakan
pendapat mazhab Hanafi, mazhab Maliki dan ahli fiqh. Ini para fuqaha di Madinah, penduduk Madinah. Jadi pendapat ketiga ini sebenarnya pendapat yang pertengahan antara pendapat pertama dan pendapat yang kedua. Dan pendapat ini juga adalah berdasarkan dari hadis-hadis Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha yang menyebutkan peristiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyentuhnya. Jadi dalam banyak hadis, kalau kita pernah baca Sahih Bukhari, Sahih Muslim, pernah Nabi disentuh oleh istri Nabi Aisyah disentuh oleh Nabi. Jadi yang dimaksudkan di situ sebab Nabi sentuh, contoh ketika ada hadis yang menyebut Nabi sedang solat, ketika Nabi hendak sujud ada kaki Sayyidatina Aisyah. Maka Nabi pegang kaki itu ditolak ke tepi, kan, untuk memudahkan. Sebab bilik Nabi, rumah Nabi sangat kecil. Okay? Sangat kecil sehingga tidak cukup ruang untuk maksudnya disitulah tempat tidur, disitulah tempat maksudnya mungkin tempat ruang tamunya. Jadi rumah Nabi agak kecil. Okay? Kalau kita hari ini kita mau tahu macam mana besarnya rumah Nabi, makam Nabi di Madinah tu, di Masjid Nabawi itu, tempat kubur Nabi, kemudian sebelahnya Abu Bakar, sebelahnya Umar, itulah rumah Aisyah. Itulah rumah Aisyah yang mana hari ini telah menjadi makam Nabi sekaligus makam Abu Bakar As-Siddiq dan juga Umar Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Jadi pendapat ketiga ni adalah pendapat yang pertengahan, ada syaratnya. Batal apabila ada syahwat, ada nafsu. Tidak batal kalau sekiranya tanpa syahwat, tanpa nafsu. Maksudnya tidak sengajalah tersentuh begitu saja dan dia tidak ada perasaan pun. Dia tidak fikir pun yang bukan-bukan, maka dia wuduknya dikira sebagai masih sah, tidak batal. Dan hadisnya adalah berdasarkan hadis Sayyidatina Aisyah. Dan nyata bagi mereka setakat menyentuh sahaja tanpa syahwat, maka tidaklah membatalkan wudu. Wallahu alam. Jadi ada 3 pendapat. Pendapat kita mazhab Syafi'i, adapun kita mazhab Syafi'i, sentuh sahaja, syahwat ke tidak syahwat, membatalkan wudu. Adapun hadis-hadis yang tadi Nabi pernah menyentuh kulit Aisyah, maka menurut ulama mazhab Syafi'i, mereka mentakwilkannya dengan mengatakan Nabi pegang dengan berlapik. Mereka cuba cari jalanlah untuk memahami maksudnya Nabi sentuh dengan berlapik. Maksudnya mungkin Nabi sentuh kaki Aisyah tadi dengan ada selimut contohnya, ataupun ada kain lalu dipegang begitu. Cuma pendapat ini memang dari dahulu lagi terkenal, masyhur 3 pendapat ini. Jadi kita tidak boleh keluar dari 3 pendapat inilah, sama ada pendapat pertama ataupun pendapat kedua ataupun pendapat yang ketiga. Kalau bagi saya sendiri pendapat ketiga ini adalah pendapat yang pertengahan lah. Okay? Ala kulli hal, bagi orang yang tidak mempelajari, tidak tahu dalil-dalil, kan, maka cukuplah dia bertaklid mazhab Syafi'i sahaja. Ikut mazhab Syafi'i. Kalau dia sentuh batal, dia kena ambil wuduk lah, kan? Bagi mereka yang mempelajari, mengetahui dalil-dalilnya dan dia yakin salah satu dari 3 ni mana yang dia lebih yakin, maka dia boleh amalkan. Mana mazhab yang dia rasa dia lebih yakin untuk amalkan. Okay, pendapat yang perkara yang membatalkan wuduk yang keempat. Apa dia perkara yang membatalkan wuduk yang keempat? Yaitu menyentuh salah satu daripada 2 kemaluan lelaki dan perempuan dengan telapak tangan, dengan tapak, bukan belakangnya, telapak tangan di bahagian hadapan. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man massa farjahu falyatawadda. Sesiapa yang menyentuh kemaluannya, maka hendaklah dia berwudu. Hadis riwayat An-Nasa'i, dalam Sunan An-Nasa'i, dalam bab wudu min masjid dzakar, daripada Busrah, dan berstatus sahih. Hadis ini sahih. Man massa farjahu falyatawadda. Sesiapa yang menyentuh kemaluannya, maka hendaklah dia berwudu. Tapi sebenarnya ada khilaf juga. Ada khilaf juga babnya. Sebab ada hadis yang lain. Ada hadis yang lain. Tapi saya tidak ingin membahaskanlah, tidak ingin memperpanjangkan. Jadi cukuplah kita ambil pendapat ini. Jadi kalau kita pegang kemaluan kita tanpa berlapik atau di telapak tangan, dulu guru saya ketika sekolah menengah dahulu dia ajar,
Telapak tangan tu yang dimaksudkan adalah apabila kita buat gini, bahagian yang tidak nampak itulah yang dimaksudkan telapak tangan. Bahagian yang masih kelihatan maka tidak dikira telapak tangan. Maka jika kita menyentuh kemaluan, ni bagi lelaki lah, bagi lelaki. Jika dia pegang begini, maka tidak membatalkan wudu. Kerana yang dia sentuh adalah bahagian tepi, bukan bahagian telapak tangan. Wallahu a'lam. Okay? Itu pandangan mazhab Syafi'i. Seterusnya, perkara yang diharamkan semasa hadas kecil, ketika berhadas kecil. Apa dia perkara yang diharamkan ketika kita sedang dalam keadaan hadas kecil? Terdapat 3 perkara yang haram dilakukan semasa terbatal wudu atau disebabkan hadas kecil. Disebabkan hadas kecil. Ada 3. Pertama, haram mengerjakan solat fardu dan solat sunat. Sebab apa? Sebab syarat sah solat adalah bersuci. Suci dari hadas kecil dan hadas besar. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda." Allah Subhanahu wa taala tidak menerima salat seseorang dari kamu apabila dia dalam keadaan berhadas kecil sehinggalah dia berwudu. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Okay? Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak diterima oleh Allah akan salat salah seorang dari kalangan kamu idza ahdatha, jika dia dalam keadaan berhadas, hatta yatawadda, sehinggalah dia dalam keadaan berwudu semula. Okay? Apabila dia telah mengambil wudu, maka barulah solatnya diterima. Menunjukkan bahawa syarat sah solat adalah suci dari hadas. Hadas itu apa? Hadas kecil, hadas besar. Okay? Yang dimaksudkan tidak diterima solat di sini dalam hadis Rasulullah adalah tidak sah solat. Tidak sah solat. Kalau kita pergi sembahyang tanpa wuduk, maka tidak sah. Hukum ini juga terpakai bagi ibadah yang seumpama dengan solat, seperti sujud tilawah, sujud syukur, dan menyampaikan khutbah bagi solat Jumaat. Ini menurut mazhab Syafi'i. Kita lihat ada pandangan juga. Okay? Ada pandangan di kalangan para ulama, yaitu berkenaan sujud syukur dan juga sujud tilawah. Sujud syukur dia apa dia? Sujud ketika kita mendapat satu nikmat yang jarang kita dapatkan, maka kita bersujud. Adapun sujud tilawah adalah ketika kita membaca ayat Quran ataupun kita mendengar orang lain membaca ayat Al-Quran sampai kepada ayat sajadah. Kalau dalam Quran kita lihat ada gambar seperti kubah, maka kita disunatkan untuk sujud. Kemudian kita membaca sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Okay, kita boleh baca ayat itu. Atau kalau orang dah hafal, dia bolehlah baca subhana rabbil a'la. Okay, kalau sekiranya dia tidak hafal lah. Okay, ataupun sujud saja, dah baca apapun. Yang penting dia dapat, dia telah melakukan sujud. Dan sujud ni tidaklah wajib tapi sunat sahaja. Okay. Adapun sujud tilawah, majoriti ulama, kebanyakan ulama meletakkan syarat bagi sujud ini seperti solat, iaitulah mesti bersuci. Sujud tilawah ni mesti bersuci, menghadap kiblat dan lain-lain lagi. Okay. Sujud tilawah ni sujud apa? Ketika kita mendengar ayat sajadah atau kita sendiri membaca ayat Quran sampai kepada ayat sajadah. Contoh kita sembahyang, kalau kita sembahyang pun, contoh biasa orang buat hari Jumaat lah. Hari Jumaat sembahyang imam baca surah As-Sajdah. Maka sampai kepada ayat sajadah, maka imam pun sujud. Maka makmum pun turut sama, ikut sujud. Wajib kita ikut imam sujud. Itu namanya sujud apa? Sujud sajadah. Sujud tilawah pula adalah sujud ketika kita sedang membaca ayat Quran sampai kepada ayat sajadah, maka sunat kita sujudlah. Okay? Dinukilkan dari Ibnu Umar, Asy-Sya'bi, Imam Al-Bukhari dan Ibnu Hazm, mereka tidak meletakkan syarat ini kerana sujud ini bukanlah dikira sebagai salat. Bahkan ianya suatu bentuk ibadah yang sudah dimaklumi bahawa bukan semua ibadah memerlukan taharah, akan tetapi
semua pendapat yang mengatakan afdalnya sujud dalam keadaan bertaharah. Okey? Maksudnya apa? Ada pendapat pendapat majoriti ulama, kebanyakan ulama meletakkan syarat mestilah bersuci. Maksudnya mesti berwudu. Berwudu menghadap kiblat. Ini pendapat jumhur. Cuma ada pendapat dari Ibnu Umar, dari Asy-Sya'bi, termasuk Imam Al-Bukhari dan juga Ibnu Hazm, di mana mereka kata tidak wajib ada wudu. Okey? Tidak wajib mesti wudu untuk sujud tilawah ini. Okey? Cuma dari segi afdalnya, mereka semua sepakat mengatakan bahwa lebih afdal sekiranya dalam keadaan bertaharah. Jadi majoriti ulama tadi mengatakan wajib. Adapun sebahagian ulama mengatakan sunat sahaja berwudu. Ini tidak menjadi kewajiban. Jadi kalau sunat, kita ada khilaf ulama pendapat, ada perbezaan pendapat. Satu kata sunat, satu kata wajib. Untuk kita keluar daripada khilaf, khuruju minal khilaf mustahabun. Kaedah para ulama mengatakan, meletakkan satu kaedah, kita keluar dari khilaf itu lebih baik. Itu suatu yang disukai, mustahab. Okay? Yang sunat, maksudnya sunat atau lebih afdal kita keluar dari khilaf. Jadi satu kata wajib, satu kata sunat, maka lebih baik kita ambil wudu. Lebih baik kita ambil wudu lah. Okay? Adapun bagi sujud syukur. Sujud syukur. Apa sujud syukur? Yaitu sujud apabila kita menerima sesuatu perkara yang menggembirakan. Contoh kita dapat satu. Contoh orang tu lama tiada anak. Dia kahwin sudah 10 tahun tidak pernah dapat anak. Tiba-tiba dapat anak, Allah beri rezeki, dapat anak. Maka dia sujud syukur. Maka dia perlu sujud saja tanpa perlu maksudnya dia bukan solat. Dalam keadaan dia dapat nikmat tersebut, dapat tahu, dia terus sujud. Mazhab Syafi'i dan Hambali meletakkan syarat seperti mana juga solat, yakni perlu bertaharah. Jadi ada dua mazhab yang kata mesti ambil wudu dulu baru sujud, yaitu mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Mazhab Syafi'i, mazhab Hambali ambil wudu dulu patut sujudlah. Okey? Bagi sujud syukur. Adapun sebahagian ulama yaitu mazhab Maliki dan selainnya mengatakan sunat sahaja tetapi tidak wajib. Itulah sebab kalau kita lihat orang Arab main bola, dia dapat jaring gol, terus tiba-tiba dia sujud syukur kan. Itu mereka mengambil pandangan mazhab Maliki dan mazhab selain Maliki. Itu mungkin mazhab Hanafi lah. Okay? Mungkin mazhab Hanafi. Di mana sunat saja. Jadi kalau tidak ambil wudu pun boleh. Sujudnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Okay? Itu masuk khilaf lah sedikit untuk orang bilang supaya kita terdedah, kita tahu, sehingga kita tidak jumut. Kita melihat ada orang mengamalkan sesuatu, kita pun tidak terus mencop dia sebagai sesat ataupun sebagai tidak betul, sedangkan apa yang dilakukan oleh orang tersebut masih dalam rangka 4 mazhab, masih dalam pandangan para ulama fiqh, okay? Yang diiktiraf, yang mu'tabar, yaitu dari kalangan 4 mazhab utama ataupun mazhab-mazhab lain juga yang tidak keluar dari 4 mazhab tersebut. Okay? Jadi yang pertama tadi haram mengerjakan solat fardu. Ini perkara yang diharamkan ketika berhadas kecil. Okay? Kalau kita tidak wudu, apa yang haram? Solat fardu dan solat sunat lah. Termasuk juga sujud syukur dan sujud tilawah bagi sebagian ulama lah. Terutamanya mazhab Syafi'i. Okay, adapun mazhab lain Imam Bukhari sunat sahaja. Mazhab Maliki sunat sahaja jika kita ingin sujud syukur. Yang kedua, perkara yang diharamkan ketika hadas kecil, yaitu haram mengerjakan tawaf yang fardu ataupun salat sunat. Haram mengerjakan tawaf yang fardu, maksudnya tawaf yang wajib lah. Tawaf wajib ni apa? Tawaf yang pertama kali sampai. Bila mula-mula sekali sampai, maka dia kena lakukan tawaf, apa namanya? Saya pun tidak ingat, tawaf kudum. Tawaf yang fardu ataupun ialah tawaf yang termasuk daripada dia punya apa namanya? Wajib, perkara yang rukun. Termasuk dalam rukun dia, rukun haji ataupun rukun umrah. Selepas dia melakukan tawaf, kemudian sa'i, kemudian dia boleh bertahallul.
Okey. Jadi yang itu wajib dia mesti dalam keadaan berwudu, mesti ada wudu. Tidak boleh dia mengerjakan tawaf dalam keadaan tidak berwudu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tawafu salatu, at-tawafu salatu illa anna Allah ahalla fihi al-kalam, faman takallama fala yatakallama illa bi khair." Tawaf itu adalah sama seperti solat. Jadi tawaf ni ringkasnya semualah tawaf. Yang lebih baiknya maksudnya semua tawaf. Hukumnya adalah kalau tidak dalam keadaan berwudu maka tidak sah hukumnya. Mesti dalam keadaan berwudu. Cuma bezanya tawaf ni kalau kita batal kita tidak perlu ulang dari awal. Kita boleh sambung. Contohnya kita pusing 7 kali, kita sudah pusing 2 kali batal wudu. Kita boleh ambil wudu dan kita sambung lagi baki. Tidak perlu ulang dari awal. Tidak perlu ulang dari mula. Tidak seperti solat. Kalau solat kita batal rakaat kedua, kita ambil wudu, tidak boleh sambung lagi, kita kena ulang dari awal lah. Okay? Itu beza dia. Maka sesiapa yang ingin berkata-kata, maka hendaklah berkata-kata hanya dalam perkara kebaikan. Hadis riwayat Al-Hakim dan juga daripada Ibnu Abbas. Kita lihat nota kakinya. Hadis ini dari Ibnu Abbas diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam Kitabul Hajj, dalam Kitabul Hajji, ma jaa fi kalam fit tawaf. Dan hadis ini adalah hadis yang mauquf. Tetapi kebanyakan ahli ilmu berkata jangan bercakap di situ adalah yang dimaksudkan kecuali sekiranya ada keperluan. Maka hendaklah berzikir kepada Allah ataupun untuk ilmu. Jadi orang yang dimaksudkan di sini faman takallama fala yatakallama illa bi khair. Maksud sabda Rasulullah jangan bercakap ketika bertawaf ni adalah bercakap kecuali yang perlu atau yang kebaikan lah. Okay? Kalau kita sedang bertawaf, orang selalu bertawaf, dia bercakap, dia berzikir, kemudian kadang-kadang sudah lama akhirnya dia bercerita dengan orang sebelah dia. Adakah batal? Tidak batal. Yang dimaksudkan di sini adalah makruh. Makruh sahaja. Okay? Lebih kepada makruh. Yang ketiga, saya ingat mungkin sikit lagi kita sebut yang terakhir lah ni. Yang ketiga, dilarang menyentuh Al-Quran ataupun mushaf melainkan selepas kita bersuci dari hadas. Ambil wuduk baru boleh pegang Al-Quran. Okay? Ini berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Waqi'ah ayat 79, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak disentuh, yang tidak disentuh melainkan oleh makhluk-makhluk yang diakui bersih suci. Surah Al-Waqi'ah ayat 79. La yamassuhu, maksudnya Al-Quran itu tidak disentuh illal mutahharun, melainkan orang-orang yang suci. Okay? Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yamassal Quran illa tahir. Tidak menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci dari hadas. Tidak boleh menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci, orang yang tahir, yang suci. Hadis riwayat Ad-Darqutni dan juga Al-Baihaqi. Tapi sebenarnya semua ni ada khilaf juga sebenarnya. Okay? Ya, ada di sini dalam nota kaki saya bacakan. Hadis Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazim dari ayahnya, dari datuknya, dari Nabi, bahwa Nabi SAW pernah menulis surat kepada penduduk Yaman dan dalamnya tertulis la yamassal Quran illa tahir. Tidak menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Hadis riwayat Ad-Darimi. Okey. Dan hadis riwayat Ad-Darimi dalam Kitab Talaq bab la talaq qabla nikah. Dari Abu Bakar, dan hadis ni statusnya adalah hadis yang sahih. Tidak menyentuh Al-Quran melainkan orang yang suci. Itu saja dalam nota kaki dia tidak bawakan. Mungkin memang ada berselisih pandangan juga tentang menyentuh Quran ni. Ada yang kata wajib berwudu, ada yang kata sunat berwudu. Cuma hadis ini menurut para ulama yang mengatakan sahih, maka tidak bolehlah sentuh. Adapun la yamassu illal mutahharun, tidak menyentuh Quran melainkan orang yang suci. Di sini ada tafsiran para ulama mengatakan, sebagian ulama mengatakan yang dimaksudkan Quran di sini adalah Quran yang di mana? Di Baitul Izzah lah. Al-Quran yang maksudnya orang yang suci di sini yakni malaikat.
kita boleh rujuk dalam tafsir Ibnu Katsir, ada penjelasan tentang itu. Oke. Cuma kita bagi mazhab Syafi'i, mereka mengambil secara zahir di sini dari ayat Quran ini, dan juga dikuatkan oleh hadis ini, riwayat Ad-Darqutni, dan menurut para ulama hadis ini adalah hadis yang sahih. Maka Al-Quran itu wajib ataupun sunat, antara wajib dan sunat lah, mesti kita dalam keadaan suci. Ya, ini kita ada wudu. Oke, kita dalam keadaan wudu ataupun suci. Kalau suci daripada hadas besar, ada yang kata mesti suci dari hadas besar, maka wudu tu tidak perlulah. Yang penting dia bukan dalam keadaan junub. Oke, bukan dalam keadaan junub. Itu ada, memang ada pandangan khilaf juga di kalangan para ulama. Sesiapa yang yakin bahwa suci dari hadas kemudian meraguinya, atau yakin berhadas kemudian meraguinya, maka hendaklah dia mengambil kira dalam keadaan yang diyakininya pada masa tersebut. Kata Syekh Al-Mandili. Oke, seterusnya pembahasannya, dia kata siapa yang yakin dia suci kemudian dia ragu, ataupun dia sudah ambil wudu kemudian dia ragu ada ambil wudu atau tidak, maka hendaklah ambil kena yakin dalam keadaan pertama, yakni dia masih dalam keadaan berwudu, masih dalam keadaan suci. Sabda Rasulullah, "Idza wajada ahadukum fi batnihi syai'an fa ushkila 'alaihi akhraja minhu syai'un am la fala yakhrujanna minal masjid hatta yasma' sautan aw yajida rihan." Sabda Rasulullah, apabila seseorang dari kalangan kamu mendapati sesuatu di dalam perutnya, maksudnya ada sesuatu di perut, mungkin ada gerak-gerak macam mau kentut lah, maka dia meragui kerana kesamaran sama ada keluar atau tidak, maksudnya ada angin keluar atau tidak yang dia rasakan di perutnya tadi, maka janganlah dia keluar dari masjid sehinggalah dia mendengar bunyi sesuatu ataupun mencium bau, menghidu bau akan sesuatu, yaitu sehingga dia yakin adanya keluar. Oke, kalau dia dengar bunyi, ada bunyi kentut, contohnya, kan, maka batallah. Oke, kalau dia tidak dengar bunyi, maka ambil kira masih dalam keadaan berwudu. Begitu juga, ataupun kita cium, kita hidu, ada bau atau tidak? Kalau tiada bau, maka ambil kira masih. Itu kalau sekiranya ragu. Kalau sekiranya dia yakin memang dia kentut, keluar angin, maka memang jelas batal. Ketika itu menjadi batal kalau sekiranya dia yakin. Kalau dia ragu, maka hendaklah dilihat bukti dahulu. Tidak ada bau, tidak ada bunyi, maka teruskan solat. Kecuali dia memang yakin, cuma dia yakin dia memang sudah kentut, tapi tiada bau, tiada bunyi, maka yang itu tidak perlu. Yang itu memang batal wudu, sebab dia yakin. Yang diambil kira hukum adalah orang yang ragu sahaja. Oke, jadi saya kira cukup dahulu untuk malam ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada minggu depan. Jadi alhamdulillah kita dapat selesaikan beberapa perkara. Yang pertama tadi perkara yang membatalkan wudu, kemudian perkara yang diharamkan semasa hadas kecil. Oke, jadi insyaallah akan datang kita akan sambung bab mandi wajib. Oke, bab mandi wajib. Jadi tidak ada apa-apa soalan, jadi kita tangguh kuliah kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.